Kadang-kadang saya kering idea dah nak masak apa untuk breakfast. Lepas tu hari tu saya terjumpa resipi ni. Memang mudah sangat. Okey, jom kita try. Mula-mula, pecahkan je 2 biji telur. Tak kisah pun nak pakai saiz apa-apa. Lepas tu kita letak seasoning sikit macam garam, black pepper dan chili flakes. Dan sekarang kita boleh kacau sampai sebati. Dan lepas tu kita boleh biarkan dululah telur ni dan kita sediakan bahan-bahan lain. Okey, dan sekarang saya ambil 1 biji tomato dan saya hiris nipis macam yang saya buat ni. Pastikan tomato ni dah dibasuh, okey? Dan kemudian saya hiris nipis sebiji sausage yang saya dah masak terlebih dahulu. Boleh goreng atau rebus ikut tes masing-masing. Nak ganti dengan pepperoni pun boleh. Okey, sekarang kita boleh start masak. Tuang dulu sedikit minyak. Kita biarkan dia sedikit panas dan boleh susun tomato yang kita dah hiris tadi. Dan lepas tu tuang telur yang kita dah perasakan tadi dan letak hirisan sausage yang kita dah masak dan hiris tadi. Cheese mozzarella dan cheese cheddar yang disagat. Sos cili dan mayonis. Dan last sekali letak sekeping wrap dan kita kena tekan supaya wrap tu dia melekat dekat telur tu. Dan lepas beberapa saat kita boleh alih. Pastikan guna api sederhana kecil je sepanjang masak ni dan biar berapa saat dan lepas tu kita boleh tutup api. Ha, dah siap. Boleh terus angkat sebab kalau biar dalam kuali nanti dia akan hangit. Dan sekarang kita bolehlah potong dan makan masa panas-panas. Sedap tau egg wrap ni. Mudah je nak buat dan memang mengenyangkan. Korang boleh try. Hai, Assalamualaikum semua. Saya Hidayah Sazli daripada Limau Nipis. Jangan lupa share, like dan follow Limau Nipis, okey? Terima kasih.